Oke, soalan 7. Kamu seharusnya tambahkan satu garisan selari dulu. Oke, tambahkan satu garisan selari. So, di sini ialah sudut pedalaman. So, you boleh tulis 180 tolak 110. Dapat 70. Oke, sebab dia, saya tulis short form ah. Sudut pedalaman, SP. You tulis full punya lah. Oke. Ini 180 tolak 100. Sudut pedalaman juga. Saya dapat 80. SP juga. Bukan CD pertaring ya, sudut pedalaman. So di sini satu garisan lurus 180. Satu garisan lurus ini saya sudah tahu sini ialah 70. Saya sudah tahu ini ialah 80. Maka senang saja 180 tolak 70 tolak 80 saya dapat tinggalan X ini. So X ialah 30. Tak cukup tempat, okey?